Okey, siapa ni? Kita buat task 1. Task 1, kita buat ulangan untuk tengok full movement. Okey, kalau tengok 1 ada 18 langkah, tengok 2 ada 18 langkah. Okey, dan kita akan buat by number dulu. Lepas tu kita buat on time, ada ulangan. Okey, masa 6 bila awak buat, awak fokuskan kesalahan-kesalahan yang selalu awak buat mistake. Macam masa dekat return, bau ni, okey, selit, kaki ni jangan terlampau rapat. Okey, terikut pergerakan, biar duduk selari. Okey, 1, 2. Buat dengan 2 tangan. Saya tak nak 1 tangan. 1 tangan, di depan ni pun 1 tangan. Tak nak, 2 tangan. Nampak, tangan ni keluar, tangan ni setembak. Bila tangkis, tangan ni masuk, tangan ni keluar. Tunggu, bila outer block, atas dulu. Ya, bila outer block, atas bergerak. Nampak, yang ni bertentangan. Tubuh bertentangan. Okey, ya, itu yang tengok 1. Tengok 2, awak kena jaga yang pergerakan yang kedua di langkah panjang. 1, 2, forward. Jaga forward, bahu lurus. Okey, sama juga depan, outer. Yang ni yang pusing pergerakan 2. Lower block, front kick, tubuh paras. Buka, hidup bawah, itu awak punya hidup. Yang ini nak bahu jangan overturn. Okey. Lepas tu bila yang ke depan tu pusing ni. 1, 2. Ha, ingat, awak buat, tengok betul-betul. Jangan ada buat kesilapan-kesilapan yang saya. Kombinasi pergerakan movement. Okey. Jadi bila selalunya tangkis, kita akan berat ke belakang. Contoh bila orang serang, elak 1. Nampak? Orang serang, elak 2. Elak. Lepas tu kita maju depan untuk serang. Serang kita mesti maju depan. Ingat, sama. Tangan kiri, kaki kiri. Dia tak ada yang bertentangan. Bila kaki berhenti, tangan berhenti. Mesti sama. Okey, tangkisan atas, tangkisan luar. Cuma tangkisan luar, maksudnya ini kan, angkat dari sini, tolak ke depan, jangan menampak depan. Kalau nampak dia dalam kamera, angle ni yang berhenti. Kena rapat sikit. Okey, garisan ni dia kena selain. Sama ada paras bahu, ini ketinggian, bahu dan mulut. Nampak tak? Sini, eh. Okey. Outer block. Right. Okay, lagi satu. Bila tendang, masa nak. Bila front kick, tangan-tangan bersifat. Tangan. Tangan awak rapat dekat badan awak. Okay. Contoh, kalau yang betul, kalau kaki kanan, tangan di bawah. Ini di atas. Okay. Ha, nampak? Tendang, rapat peluk ni. Peluk badan ni. Ha, saya tak nak awak tendang. Oh, salah kan? Sebab bila awak bantu, awak hilang keseimbangan. Direct dari bawah. Lembut je. Okay. Naik. Lembut. Alright. Yang high punch sama juga. Bila kick. Okay, jangan tinggi-tinggi. Saya tengok ada yang tinggi-tinggi nak ikut awak punya hidup sendiri. Okay. Pastikan tangan semua rapat, genggam, kemas. Faham tak? Pergerakan ni nantilah ujian awak punya buat pergerakan. Okay. Sebab pergerakan ni dia ada kombinasi tangan, ada tendang, ada tangkisan. Jadi kalau penguji sebenarnya nak tengok daripada pergerakan ni, dia dah boleh bagi markah untuk pergerakan yang lain. Faham kan? Ok. Kita rest dulu sekejap. Sekejap saja, lepas tu minum. Lepas tu kita turun masuk. Tak nak lama lah. Sekejap saja, ok? Boleh kan? Ok, cerup. Sengit. Empat sikit, ok? Garisan ni dia kena selain. Sama ada paras bahu, ini ketinggian, bahu dan mulut. Nampak tak? Sini, eh? Ok. Outer block. Right. Okay, lagi satu. Kita tendang. Masa nak. Bila front kick, tangan-tangan bersifat. Tangan. Tangan awak rapat dekat badan awak. Okay. Contoh, kalau yang betul, kalau kaki kanan, tangan di bawah. Ini di atas. Okay. Ha, nampak? Tendang. Rapat peluk ni. Peluk badan ni. Ha, saya tak nak awak tendang. Oh, salah kan? Sebab bila awak bantu, awak hilang keseimbangan. Direct dari bawah. Lembut je. Okay. Naik. Lembut. Alright. Yang high punch sama juga. Bila kick. Okay, jangan tinggi-tinggi. Saya tengok ada yang tinggi-tinggi nak ikut awak punya hidup sendiri. Okay. Pastikan tangan semua rapat, genggam, kemas. Faham tak? Pergerakan ni nantilah ujian awak punya buat pergerakan. Okay. Sebab pergerakan ni dia ada kombinasi tangan, ada tendang, ada tangkisan. Jadi kalau penguji sebenarnya nak tengok daripada pergerakan ni, dia dah boleh bagi markah untuk pergerakan yang lain. Faham kan? Okey.
Dari dulu sekejap. Sekejap saja, lepas itu minum. Lepas itu kita dulu masuk ke dalam. Sekejap saja, okey? Boleh ya? Dicerup. Sini. Tengok keadaan kepada cara orang guna attack. Tapi masih boleh digunakan untuk lawak self defense tu, untuk awak mempertahankan diri. Okay. Kalau tengok ada dua teknik kan? Dua teknik tu bila orang serang, orang tumbuk kita, orang tendang kita, kita lorok, kita punch. Nampak tak? Cara nak elak. Nampak tak bila masa buat elak tadi? Itu adalah yang mula-mula dari stretching tadi. Okay. Lepas tu kalau tendang kan, awak perasan masa orang yang masa buat kita guna ball of food. Okay. Sebab itu kalau senior, kita sepak di perut gunakan perlindungan kaki. Tapi kalau dalam actual yang betul, tak ada masalah. Awak boleh gunakan instep. Awak boleh sasarkan kepada groin. Okey, jadi kalau orang serang awak, awak drop, awak boleh sepak dekat groin. Dekat groin, awak tunggu. Okey, tak ada masalah. Right? Tak apa, nanti awak practice. Selepas ni, awak suruh abang ke, kakak ke, ayah ke. Okey, cuba lah. Tunggu, awak belajar untuk tahan. Okey, awak buat susur. Pastikan jarak tu betul, jangan terlampau jauh. Okey, so ini bagus untuk awak mempertahankan diri. Kalau nanti dekat luar, dia tiba datang, orang nak sepak awak, awak dah tahu nak tangkis. Faham? Orang datang, orang nak tumbuk awak, awak tahu nak tangkis. Okey, itu adalah aplikasi dia, application dia semasa dalam real situation. Okey, banyak teknik lagi, tapi nanti masih akan ajar semasa kelas yang betul. Lagi untuk yang junior, awak fahamkan fungsi tu, inilah dia punya fungsi.